I'm so strong today. Saya dapat dua cucuk tapi saya nangis kejap aja. Proud of you, baby boo. Good girl, daddy. Good girl, daddy. Yes, Khawla. Yeah. Pandai pijak budaknya. Sayang-sayang, daddy. Budak sangat comel, budak cantik, daddy. Ini cantik, daddy. Sayang-sayang. Nak bangun, kenapa? 1, 2, 3, 4. Khawla such a good girl. Khawla such a good girl. 1, 2, 3, 4. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. 1, 2, 3, 4. Stop eating your hand. Stop eating your hand. 1, 2, 3, 4. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Bum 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 bum. Macam main trompet lah dengan kawan ni.